Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bersama dengan saya lagi, Mr. Said. Jom masuk ke kelas, Mr. Said. Jangan lupa share, like dan subscribe Mr. Cikgu Channel. Hashtag ilmu yang diamalkan. Energy cannot be created or destroyed. Tenaga tidak boleh dicipta atau dimusnahkan. All the changes that occur in the world depend on energy. Semua perubahan yang berlaku di alam ini melibatkan tenaga. Do you know that energy can be transformed because it cannot be created or destroyed? Tahukah kamu tenaga boleh berubah bentuk kerana tenaga tidak boleh dicipta atau dimusnahkan? Observe the situations below. Perhatikan situasi di bawah. The moving motorcycle has kinetic energy. Motosikal yang bergerak mempunyai tenaga kinetik. Motosikal yang bergerak, ya. Sesuatu benda yang bergerak mempunyai tenaga kinetik. Does the motorcycle create its own kinetic energy to move? Adakah motosikal ini mencipta tenaga kinetiknya sendiri untuk bergerak? Adakah tenaga boleh dicipta? Tenaga tidak boleh dicipta. How is the kinetic energy of motorcycle is created? Bagaimanakah tenaga kinetik motosikal itu dicipta? Energy cannot be created. Tenaga tidak boleh dicipta. To allow the motorcycle to move, the motorcycle engine transform the chemical energy into kinetic energy. Enjin motosikal hanya mengubah tenaga kimia daripada minyak tu kepada tenaga kinetik apabila motor bergerak untuk membolehkan motosikal itu bergerak. Ingat ya, energy cannot be created or destroyed. Energy tidak boleh dicipta atau dimusnahkan, tapi tenaga boleh berubah bentuk. At the petrol station, semasa di stesen minyak, let's fill the tank with some petrol first. Kita isi minyak dulu ya. Oh, the motorcycle engine transform the chemical energy in the petrol into kinetic energy. Oh, rupa-rupanya enjin motosikal inilah yang mengubah tenaga kimia daripada petrol kepada tenaga kinetik. Okay, dalam petrol itulah ada tenaga kimia. After a few days, selepas beberapa hari kemudian, why did this motorcycle stop, Dad? Kenapa motosikal ini tiba-tiba berhenti, Ayah? Oops, it ran out of petrol. Alamak, minyak dah habislah. Why is the motorcycle not moving? What happens to the kinetic energy of the motorcycle? Mengapakah motosikal ini tidak bergerak? Apakah yang terjadi kepada tenaga kinetik yang ada pada motosikal ini? Has the kinetic energy of the motorcycle has been destroyed? Adakah tenaga kinetik yang ada pada motosikal itu musnah? Ha, dah minyak habis, motor tak boleh bergerak. Adakah tenaga kinetik dimusnahkan? No, energy cannot be destroyed. Tidak, tenaga tidak boleh dimusnahkan.
As the motorcycle moves, some of its kinetic energy also transform into other forms of energy such as sound and heat energy. Tidak, tenaga tidak boleh dimusnahkan. Semasa motosikal bergerak, sebahagian tenaga kinetiknya turut berubah kepada bentuk-bentuk tenaga yang lain seperti tenaga bunyi dan tenaga haba. Okey, tengok. Ketika membreak, okey. Motosikal itu berhentilah kan. So, akan menyebabkan panas dan menghasilkan bunyi. The motorcycle eventually stops moving when all the chemical energy from the petrol is completely transformed into other forms of energy. Motosikal itu tiba-tiba berhenti bergerak kerana semua tenaga kimia daripada petrol telah berubah sepenuhnya kepada bentuk-bentuk tenaga lain. Maksudnya tenaga kimia tu telah habis digunakan, minyak tu dah habis sebab dah berubah kepada bentuk-bentuk tenaga yang lain. So, chemical energy from petrol, tenaga kimia daripada petrol berubah kepada tenaga kinetik, change to kinetic energy, the movement of motorcycle, change to heat energy, iaitu tenaga haba dan tenaga bunyi daripada pergerakan motosikal. Okay, mesti ulang sekali lagi. Tenaga kimia daripada petrol berubah kepada tenaga kinetik iaitu pergerakan motosikal, berubah kepada tenaga haba dan tenaga bunyi daripada pergerakan motosikal. Chemical energy change to kinetic energy, change to heat energy and sound energy. Based on the situation above, what can you conclude about energy? Berdasarkan situasi di atas, apakah yang kamu dapat rumuskan tentang tenaga? Energy cannot be created or destroyed but can be transformed. Tenaga tidak boleh dicipta atau dimusnahkan tetapi boleh berubah bentuk.